Jatuh tak talak jika cakap kalau benci cerai dalam hati. Bukan nila, bukan niat cerai. Pelik kot ni. Jatuh tak talak. Uduhnya tulisan. Jatuh tak talak jika cakap. Cakap kan ni? Kalau benci cerai dalam hati. Kalau benci cerai dalam hati. Hak manusia ni? Nak jawab gua ni? Kalau benci cerai dalam hati. Bukan niat cerai. Dali, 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 dali. Ha. Ha, cuba bangun. Hak tanya ni. Ha.